yang perlukan sangat kerja. Aku dah ambil duit kau tahu tak? Aku rekod je lah. Aku tak nak Tina. Lepas. You're going home with me tonight, Senorita. This is my future wife. Isa akan buktikan yang Isa akan berubah. Berani awak ajak saya kahwin padahal dah ada tunang. Isa betul-betul ke cintakan dia? Saya cabar awak. Sebelum kita kahwin, awak kena berubah. Okay then, Sophie Leia, marry me and show me the right way. Marry Me, Senorita. Isnin hingga Khamis, 10 malam di Astro Ria dan On Demand. बड़ी खबर को चाहिए नॉन स्टॉप बिना फुल स्टॉप लगातार कवरेज सबसे तेज सबसे ज्यादा एचडी है तो ज्यादा है।